So sebelum kita teruskan lagi, Zati nak say sorry lah sebab kurang cakap pasal Barisan Nasional ni. So biasanya kan, pemimpin-pemimpin UMNO ni biasanya diminta untuk bertugas untuk parti dan biar tak nampak bising sangat. Selalunya nak tunjuk kesetiaan kepada parti dan akhirnya menjadi calon lah. Tapi biasanya kita kena pemimpin UMNO ke ataupun ahli UMNO selepas mereka ni memenangi kerusi kali pertama. Okay, lepas diorang dah menang, baru kita boleh, baru diorang macam boleh up sikit lah macam tu. Sebab tu payah nak bincang tentang UMNO. So untuk parti-parti komponen macam uh, MCA, MIC, Gerakan dan, seba dan sebagainya. Rata-rata adalah calon-calon yang hanya dikenali di kalangan mereka atau di kelompok mereka. Kiranya macam geng-geng dia je kenal. Macam tu lah. Dan boleh dikatakan bukan national leader. Mereka dikatakan akan lebih dikenali kalau mereka menang bawah tiket BN. Okay, so mereka akan dapat undi sebab mereka adalah BN. Undi BN akan menjadi undi mereka juga. Okey macam tu. So sekarang ni kita nak cakap pula pasal calon Pakatan Harapan walaupun dah sah mereka ni tidak akan berjaya dalam pilihan raya ni. Okey. So untuk yang pertama ni kita ada pasal Fahmi. Fahmi ni merupakan bekas pegawai khas Izzah Anwar. Dan dia ni sudah lama bertugas di lembah pantai dan akan menjadi calon di lembah pantai apabila Nur Izzah Anwar ni menjadi calon di Permatang Pau. Kesus okay, so memangnya family telah bekerja di level akar umbi betul-betul sampai dalam tanah tu untuk meningkatkan profil dia. Dan sebelum ni orang mengaitkan dia dengan orang mengaitkan yang dia akan jadi calon di setia wangsa tapi nampaknya sekarang ni dia akan jadi calon di lembah pantai dengan pemindahan banyak pengundi baru ke lembah pantai tak pasti yang parti keadilan yang telah menang dua kali akan meneruskan tradisi ini dan perlu diingatkan sebelum ni kerusi ni dipegang oleh Datuk Syarizat ketua wanita AMNO okay dan untuk pilihan raya terakhir 2013 calonnya adalah bekas menteri wilayah Persekutuan Raja Nonchik yang orang expect menjadi calon balik di Lembah Pantai okay so dilihat sebagai um, kerusi dekat Lembah Pantai ni dilihat sebagai pertandingan sengit di mana tak boleh tolak kemungkinan Raja Nongci akan berjaya menumpaskan Fahmi tau. So ada yang akan menyoal. Adakah Fahmi ni boleh fokus? Sebab dia adalah pengarah komunikasi keadilan dengan banyak tugasan. Khususnya pilihan raya umum dilihat dia akan menjadi juru kecakap parti. Boleh ke? Adakah fokus dia akan terbagi kepada dua tugasan ni? Dan mungkin akan menyumbang kepada ketewasannya di lima pantai. Hmm tak tahu kan Okay dan seterusnya Adalah Sang Gita Dan Sang Gita ni Merupakan anak Kepada bekas Exco Dan Adun Sri Andalas Di Klang Okay kita tak boleh nampak Yang semestinya Sang Gita mungkin Jadi calon Dekat kerusi lain Dekat Selangor Tapi kita tak pasti Kita boleh nampak Yang Sang Gita Mungkin jadi calon Di kerusi lain Di Selangor Tapi kita tak pasti Yang Sang Gita Boleh dilihat sebagai Calon wanita Calon India Dan seorang yang lama Telah berkhidmat Untuk parti Dan dia menjadi sesuai untuk dinamakan calon tapi kita tak pasti di mana Hmm Dia sesuai untuk dijadikan uh, nama calon Tapi kita tak sure dekat kursi mana Yang dia bakal menjadi calonnya Okay Dan yang ketiga ni merupakan uh, Seorang wanita Obviously Okay Juaria Zulkifli Okay Juaria Zulkifli ni merupakan Pegawai di Jabatan Ketua Menteri Besar Tapi sebelum dia merupakan Tapi sebelum ni Dia merupakan pegawai untuk ketua wanita Okay So Juraidah Kamarudin dia merupakan pegawai untuk ketua wanita Juraidah Kamarudin dan juga bekerja di pejabat Exco Darulah Aldi. Okay, kenapa? Sebab Juraidah ni dilihat sebagai calon muda di usia 30-an. So orang Selangor dan banyak pengalaman bekerja sebagai pegawai politik untuk ramai memimpin untuk pemimpin parti keadilan. Okay. So dengan itu boleh dikatakan dia tahu semua struktur je lah dan juga boleh dilihat sebagai calon adalah Nuraini Hazika. Okey Nuraini Hazika ni merupakan graduan undang-undang daripada UiTM dan sebelum dia grad pun dia banyak berkait dengan PKR Selangor dengan pejabat Afizmin Ali dan sejak dia grad dia telah uh, telah buat banyak kerja guaman untuk orang biasa untuk orang biasalah yang banyak buat kerja guaman percuma khususnya untuk masyarakat yang perlukan bantuan guaman. Dan pada masa yang sama dia juga buat projek untuk orang-orang gelandangan. So, dengan itu dilihat sebagai sesuai menjadi calon. Okay? Tapi, dekat mana dia akan dicalonkan? Tak pasti. Alright. Okay, so macam tadi Zati dah senaraikan beberapa. Dan sekarang ni Zati nak senaraikan lagi empat orang yang berasal daripada parti DAP. So, yang pertama ni, Zati ada Diana Sofia. Diana Sofia ni, dia merupakan satu calon pada tahun 2014 tau. Okay, pada tahun 2014 ni, ada pilihan raya kecil dekat Teluk Intan. So bila ahli parlimen dia meninggal dunia, parti DAP cuba satu eksperimen, uh, satu eksperimen di mana diorang letak seorang wanita Melayu Muslim yang muda dan mereka mengharapkan kerusi tradisional tradi DAP ni akan menang dengan lebih efektif bila mereka boleh mendapat sokongan daripada semua komuniti melalui meletakkan calon Melayu. So harap Uh, so pula Tapi kan harapan mereka ni berkecai Bila Dayana ni kalah Tapi sejak pilihan raya kecil tu Dalam masa 3 tahun ni Dayana tetap Teruskan walaupun pada satu tempoh dia belajar di luar negara Dan sejak dia balik Dia tengah bertugas di Teluk Intan So mereka telah mengusahakan usaha gigih Untuk menyimpan atau menang Balik kerusi ni dari parti gerakan Bawah Barisan Nasional So sekiranya lah kan Dayana ni menang Di Teluk Intan saham dia akan naik dan melonjak. Okey, dan sah juga yang banyak desas-desus berkaitan hubungan Diana dengan seorang lagi pemimpin DAP. Okay, ada gosip juga tau dalam politik ni. Okay, tapi kita rasa semua temuan ni hanya meningkatkan kesedaran pengetahuan masyarakat tentang Diana je. Dan ini mungkin boleh menjadi satu petanda baik untuk Diana. Tapi kan, tu kalau dia menang. Tapi kalau dia kalah dekat Teluk Intan untuk kali yang kedua ni, boleh dikatakan honeymoon dia ni akan berakhir and say bye bye to uh, Diana Sofia. So dia tak boleh bertanding dah. Okay. So yang kedua ni adalah Yang Shifura Othman. Yang Shifra Uman ni merupakan sebahagian daripada barisan wanita muda muslim yang menjadi harapan parti majoriti Cina DAP. Okay, so dia lebih dikenali sebagai Rara dan dia telah bertugas di Dusun Tua selama 4 tahun dan bakal bakal Uh, bertanding untuk kerusi dekat sana Dan sekiranya dia ni menang Dan Pakatan Harapan masih kekal berkuasa dekat Selangor time tu Dia pasti akan menamakan sebagai Esko Negeri Selangor daripada DAP Dan ini adalah sebahagian Daripada transformasi dalam parti Dan seterusnya, yang ketiga ni Pula kita ada Sherlina Rashid Dah berapa tempoh sebagai kaunselor Di Majlis Pembandaran Pulau Pinang okay? Dia ni dilihat sebagai seorang calon yang pasti menang tau sebab dia bukan saja dilihat sebagai warita Melayu muda tapi juga sebab DAP memiliki kuasa yang agak luas dekat Pulau Pinang. Lepas dua penggal berkuasa dekat sana dan kuranglah ada berita yang menyatakan pihak DAP mungkin tiwas. Mungkin uh, ada tapi tak, tak banyak. Kurang. Okay? Dan sebab itu agak pasti yang Sherlina ni boleh menang dan seterusnya akan dinamakan sebagai ESCO dalam kerajaan Pulau Pinang sekiranya DAP terus berkuasa dekat Pulau Pinang. Okay. Dan lastly kita ada pasal Brian Liu. Yang ni kita nak sebut sikit lah. Brian Liu, uh, Brian Liu ni merupakan seorang local graduate. Okay. Dan sekiranya DAP berani, Brian Liu ni akan menjadi calon di Bukit Bintang. Dan calon untuk DAP di Bukit Bintang ni, kalau dia menang kan, kalau Brian ni menang untuk kerusi dekat Bukit Bintang tu, dia akan kekal dekat sana sampai lah cucu dia bagi cicit dekat dia memang dia akan kekal dekat sana lama. okay? So itu saja antara orang-orang uh, muda yang bakal turun, okay. yang bakal turun sebagai calon untuk PRU Pilihan Raya Umum ke-14 ni dan seperti mana saya cakapkan tadi, orang-orang yang kita ambil ni adalah orang-orang yang pernah kalah, yang tak pernah menang ataupun baru first time menjadi calon yang dah menang yang dah pun menjadi krus Yang dah pun ada adun Dah menjadi adun ke Dah menang krusi ke Itu kita macam ah, Tak payah ambil dah Sebab kita nak fresh faces kan Macam tu okay